Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillah selamat berjumpa lagi para penonton, para hadirin yang saya hormati sekalian ke program Bicara Akademia Kursi Institusi Raja-Raja Melayu Universiti Teknologi Mara. Petang ini amat istimewa untuk saya dan juga rakan-rakan para hadirin, hadirat yang saya hormati sekalian. Ya. Pertamanya, saya ucapkan terima kasih kepada pengurusan dan pentadbiran Universiti Teknologi Mara, uh, di Pejabat Naik Chancellor, di rakan-rakan di korporat uh, Universiti Teknologi Mara yang telah memudahkan uh, perjalanan bicara akademia kursi institusi Ajaraja -aja Melayu pada petang ini. Saya ucapkan terima kasih juga pada rakan-rakan saya Tim saya di Pejabat Kursi Insisi Aja-Aja Melayu Rakan-rakan dari dalam dan luar Pejabat Kursi Para perwakilan pelajar juga Bekas perwakilan pelajar yang sudi bersama dengan Pejabat Kursi Insisi Aja-Aja Melayu Untuk membicarakan tentang Perkara yang sangat istimewa pada saya petang ini Kerana saya mempunyai tetamu yang amat-amat istimewa Saya fikirkan aa, warga UITM juga akan menikmati ilmu ataupun juga perkongsian dalam bicara akademia pada kali ini. Sesungguhnya bicara akademia Anjuran Pejabat Kursi ini merupakan satu platform untuk para akademia dan juga tetamu jemputan yang berkepakaran dalam bidang-bidang yang berkaitan dan pada petang ini tuan-tuan dan puan-puan kita akan bercakap tentang Kesultanan Perak dan perkara yang akan kita bincangkan ini tuan-tuan tak akan dapat sebab dari tumbuh lain sebab ini saya kita bawakan jabat kursi institusi ajaran -Aja Melayu Universiti Teknologi Mara bawakan individu yang telah hampir 30 tahun terlibat dalam sistem pentadbiran negeri Perak dan kita amat berbahagia dan berbangga kerana dapat membawakan kepada tuan-tuan first hand information bukan information saja tetapi ia adalah ilmu berkaitan dengan kesultanan negara kita dan kita fokuskan kepada negeri Perak Tuan-tuan dan puan-puan uh, pada petang ini uh, kita membawa yang amat berbahagia orang kaya Temenggung Paduka Raja Datuk Seri Haji Wan Fazil Haji Wan Hussein orang besar uh, jajahan Kuala Kangsar Perak ke level 7 <laughs> Jabatan Chancellery Universiti Teknologi MARA ya yeah. dan uh, yang keduanya kita ada panel juga dari negeri Perak Yang berusaha Encik Ibrahim Ahmad Seorang pensyarah Uni KL Royal College of Medicine Perak Uni KL RCMP Dan saya menganggap peluang ini Perlulah diambil sepenuhnya oleh rakan-rakan di Facebook Rakan-rakan yang menonton di Youtube Dan juga rakan-rakan yang berada di uh, level 7 uh, Chancellery Universiti Teknologi Mara. Uh, saya nak memperkenalkan yang amat berbahagia orang kaya Temenggung Paduka Raja. Mungkin kita pernah mendengar istilah Temenggung ya. Tapi hari ini kita mahukan yang yang amat berbahagia Datuk Sri menceritakan tentang kedudukan Temenggung dan juga sistem pentadbiran di negeri Perak, sistem kesultanan di negeri Perak ini. Jadi kalau saya nak bagi tahu lah tentang uh, biodata Datuk Seri ya. Uh, biodata lahir di Taiping, Perak pada 25 Ogos 1941 dan uh, menuntut paling tinggi sarjana pendidikan University Texas at Austin, United States of America, USA ya. Dan bersekolah di Perak dari sekolah pelbagai jenis ini sekolah lah Datuk Sri Sekolah Rendah Kebangsaan Anglo-Chinese School Sekolah Menengah Derma Kangar Perlis Maktab Perguruan Sultan Idris Dan banyak kegiatan-kegiatan uh, dalam perkhidmatan uh, Datuk merupakan seorang guru Pernah menjadi pengetua di beberapa buah sekolah Di Perak dan Perlis ya dan menganggotai beberapa jawatan kuasa yang dekat dengan masyarakat seperti berkaitan dengan koperasi. Saya percaya koperasi ini adalah suatu yang penting untuk masyarakat secara umumnya. Koperasi guru-guru dan kesatuan guru-guru. Ni yang ni best kira. ahli kelab golf putra Perlis ya. Dan ini jawatan atau aktiviti sekarang yang sedang disandang dan amanah yang digalas oleh yang amat berbahagia Datuk Seri. Ahli Dewan Negara Perak Tuan-tuan pernah dengar kan eh? ahli Dewan Negara Perak Nanti kita lihat apa itu Dewan Negara Negeri Perak Orang besar jajahan Kuala Kangsar Ahli Majlis Agama dan Adat Melayu Perak Ahli Jemaah Pemengampunan Negeri Perak Pengurusi Masjid di Kuala, uh, Umbudiah Ini uh, masjid yang amat terkenal di Kuala Kangsar Ahli Kehormat Kelab Golf di Raja Ipoh Ahli Kehormat Kelab Meru Ipoh Bertindak sebagai penasihat bernaung kepada beberapa persatuan Pertubuhan dan pengurusi jawatan kuasa induk Ini best Sebab ramai orang tak tahu istiadat Keputraan Duli, Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak Ni semua ni saya ajak lah Tuan-tuan dan para hadirin semua um, Bertanya kepada Datuk Seri Atau mintakan penjelasan Dalam beberapa perkara yang berkaitan dengan Sultanan Perak Untuk Cik Ibrahim nanti kita Saya perkenalkan apabila saya ada soalan Pada Cik Ibrahim nanti Pertamanya untuk Datuk Seri, saya banyak sangat dah bercakap dengan Datuk Seri Saya yang amat berbahagia Datuk Seri, saya nak bagi persoalan umum. Datuk Seri ceritalah apa yang penting untuk rakyat Malaysia tahu tentang Kesultanan Negeri Perak ini. Terutamanya dari segi sejarah Kesultanan Perak dan juga sistem pentadbiran di bawah Kesultanan Perak itu sendiri. Silakan Datuk Seri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Yang berbahagia uh, Profesor Datuk Dr. Syam Rayu Penyandang Kursi Institusi Raja-Raja Melayu UITM Seterusnya uh, rakan panel saya yang berusaha Encik Ibrahim Ahmad pencarahkanan uh, Uni KL Uni KL jadi uh, terlebih dahulu saya memanjatkan kesyukuran lah kerana pada petang ini saya sampai ke UITM dan bersama dengan pemegang kursi apa ni ö, uh, institusi Raja-Raja Melayu ini satu penghormatan bagi saya berada di kampus UITM ini uh, tak terlintas uh, bagi saya untuk ke UITM yeah. jadi saya amat bersyukur uh, kepada ilahi dan saya harap dengan sikit sebanyak Uh, knowledge ataupun apa ni ilmu dalam bidang ini saya dapat kongsikan bersama dengan semua yang berminat dengannya ya jadi jadi untuk saya mulakan kesultanan Melayu Perak ni satu kesultanan yang sudah begitu lama ya kalau mengikut ahli sejarah lah mengikut ahli sejarah raja sultan pertama negeri perak ialah sultan muzaffar shah sultan muzaffar shah ya dan memerintah perak pada tahun 1528 sehingga 1549 jadi bayangkan ya. 15, 28 sekarang ni hingga Kesultanan Perak tu wujud sampai sekarang ni sudah melangkaui 400 tahun lebih hampir 500 tahun. Ha, itu itu tentang uh, Kesultanan Perak ni. Dan kita kena faham bahawa pada masa ini Kesultanan Perak uh, ialah Sultan yang ke 35 Sultan Nazrin Me Shah merupakan Sultan yang ke 35 bagi negeri Perak. Ya. Jadi uh, nampak di sini bahawa apa yang ada di negeri Perak itu bukanlah sesuatu yang baru, ya. sesuatu yang sudah establish ya. Ha? Ah, ha, dari segi pentadbiran pemerintahan dalam negeri Perak ya. Jadi sehubungan dengan itu pula, ya, kita kena faham bahawa sebelum kedatangan sultan di negeri Perak ni memang sudah ada pembesar-pembesar di Perak, memang sudah ada. Tapi pembesar-pembesar ni Mereka apa Bebas Antara satu sama lain Iaitu Mereka Tidak uh, uh, Orang kata uh, Seperti yang keadaan hari ni Ya uh, Itu, itu maksud saya ya uh, Jadi Perak Kita tahu kita faham mempunyai sistem pembesarnya tersendiri ya yang kalau kita rojok pada rajah yang saya beri itu ah ha, itu dia balik balik semula yang yang tadi saya, saya kena ulas sikit Ha. Jadi di bawah kesultanan Perak ni ada empat institusi penting. Ya. Nombor satu institusi beraja. Nombor dua institusi orang besar. Nombor tiga institusi orang besar jajahan. Dan nombor empatnya institusi Dewan Negara. Ini empat yang utama. Institusi-institusi di bawah Kesultanan Perak dan setiap satu tu setiap satu tu ada peranannya dan uh, antara semua tu salin lengkap melengkapi mem memerlukan antara satu dengan lain uh, itu kedudukannya dia tak dia ber berkendakan ya institusi berja, uh, beraja dengan institusi orang besar ada hubung kait dia. Begitu juga institusi orang besar dengan institusi orang besar jajahan dan seterusnya dengan institusi dewan negara. Ya. Ini yang akan kita bincang nanti ialah institusi orang besar Perak. Dalam institusi orang besar Perak ini dia ada kumpulan dia ada kumpulan dia ha ini dia dia kumpulan A kumpulan B kumpulan C kumpulan D dan kumpulan E kita ibaratkan macam tu ya dia ada kumpulan jadi kumpulan yang pertama tu dipanggil uh, di di nak, dikenal dengan nama orang besar 4 ya ha itu uh, kumpulan yang pertama dalam Selepas tu kumpulan yang kedua orang besar lapan, ya orang besar lapan, ya dan kumpulan ketiga ialah kumpulan tuh muda, tuh muda orang besar empat dan tuh muda orang besar lapan diikuti dengan kumpulan orang besar enam belas dan seterusnya orang besar tiga puluh dua jumlah tu lebih kurang 70 70 orang dengan gelaran-gelarannya dan mengikut susunan-susunannya ya orang bersampat a uh, menduduki kumpulan yang teratas sekali ya orang bersampat dengan orang besar lapan dua-dua ni sering juga diberi nama sebagai orang besar negeri disebut juga dengan nama orang besar negeri. Empat dengan lapan. Ya. Ha, jadi begitulah susunan dalam uh, sistem orang besar Perak tu. Ya. Jadi uh, saya rasa uh, biar saya berehat dulu sebab saya <laughs> Okey kita slow-slow. <laughs> kita santai-santai lepas tu. santai-santai. Kita Seri. Saya saya fikirlah Datuk Seri kan tak ramai orang yang faham macam saya sendiri pun kita tahu ada sistem pembesar dari segi susun atur tu mungkin uh, lebih jelas ya mungkin okay, ini juga relevan untuk rakan-rakan kita yang menjadi pensyara-pensyara di di subjek-subjek umum di universiti dan juga para hadirin yang mendidik anak-anak pelajar di sekolah dan ya, untuk dekatkan dengan sistem kesultanan di negeri masing-masing jadi kami di Jabat Kursi uh, Institusi Ajar-Ajar Melayu dan juga termasuklah pimpinan dan pengurusan Universiti Teknologi Mara uh, mengambil tanggungjawab ini untuk menyampaikan, bukan kami yang menyampaikan, datuk Seri lah yang sampaikan kepada para uh, apa, uh, kita di warga UITM dan rakan-rakan yang menonton secara maya ni. Jadi saya, saya ingin uh, bersama dengan Encik Ibrahim Ahmad rakan saya yang saya telah kenali beberapa tahun. Sudah lama saya mengenali Encik Ibrahim ni lebih kurang saya rasa dari 2010 lah. Saya mengenali dalam beberapa apa nama program-program yang berkaitan dengan kenegaraan ya. Dan um, secara ringkasnya Encik Ibrahim Ahmad ni merupakan seorang pencerah yang pernah juga berkhidmat sebagai guru dan sekarang ini bertugas sebagai uh, pensyarah kanan di Universiti KL Kuala Lumpur Universiti Kuala Lumpur Royal College of Medicine of Perak ya. Dan beliau ni kalau tuan-tuan suka baca berita harian selalu juga menulis di berita harian dalam kolom muka 10 ya dan banyak menulis tentang uh, perkara, perkara berkaitan dengan sejarah negara dan warisan negara ya dan beliau pen, aa, aktif menulis di jurnal-jurnal tempatan dan antarabangsa serta surat khabar yang telah melahirkan beberapa buku berkaitan dengan subjek yang digemarinya itu sejarah dan warisan dan juga banyak mengumpulkan dokumen-dokumen asal dan banyak apa orang kata mendapatkan manfaat daripada akib negara. Jadi aa, persoalan saya saya fikir lebih kurang juga dengan apa yang saya aa, utarakan kepada Yang Amat Perbagai Ratu tadi berkaitan dengan sejarah terutamanya berkaitan dengan negeri Perak boleh tak Encik Ibrahim uh, tambahkan ataupun uh, berikan pandangan dari segi kajian uh, nilai warisan yang ada di negeri Perak ya, silakan Encik Ibrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala syarafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Terima kasih pada sahabat saya, pada sahabat saya yang bahagia Prof. Datuk Dr. Syam Rahim Abdul Aziz menyandang kursi institusi Raja-Raja Melayu UITM pada ayahanda saya Datuk Seri Datuk Orang Kait Menggong dan saya amat bertuah lah pada petang ini sebab saya digandingkan dengan orang yang cukup hebat ya dan saya rasa saya boleh menambah eh uh, bab ya ilmu yang selama ini saya mungkin cetek lagi saya tambah hari ini bila ada uh, seorang tokoh di hadapan kita saya rasa betul lah untuk saya uh, berkongsi sedikit sebanyak apa yang pernah uh, saya lalui ya dan uh, saya sendiri pun uh, terlibat dalam uh, penyelidikan ya penyelidikan berkaitan institusi pembesar di negeri Perak alhamdulillah Okay, dan uh, salah seorang yang kami temubual adalah yang bagi Datuk Seri sendirilah dan banyaklah yang perkara yang kami dapat di sini jadi bila saya diminta untuk mengupas tentang penyelidikan ini saya fikir saya bawalah beberapa pendidikan yang pernah dibuat yang berkaitan uh, di negeri Perak itu. Mungkin saya dah sediakan uh, slide itu di mana tajuk kita pun pada ini adalah sistem pembesar Perak suatu tradisi peradaban Melayu. Tadi yang bagi Datuk Seri dah pun sebut ya, dah pun sebut bagaimana kesultanan Perak itu wujud ya. Dan kalau kita baca dalam uh, Sulalatus Salatin ataupun sejarah Melayu sendiri ya kaya samad itu ada banyak disentuh tentang uh, perkara ini. Jadi menariklah kalau siapa yang nak baca bacalah itu memang bagus bagi saya ya. Dan antara yang uh, saya rujuk juga yang bagi saya yang paling penting adalah yang kedua itu tulisan daripada Haji Buyung Adil. Ya ini adalah antara yang paling lama. Saya fikir apa yang saya akan uh, kupas ini mungkin akan ditambah dengan satu perincah yang cukup baik oleh Yang Berbahagia Dato Seri nanti ya. Itu adalah uh, apa ni yang saya nak sebut sini adalah tentang Haji Buya Adil ini. Beliau banyak menulislah. Selain daripada sistem kesultanan itu sendiri yang bermula pada tahun 1915 uh, 28 itu hampir 500 tahun sekarang. Kita pun uh, Persatuan Sejarah Negeri Perak pun uh, sedang merancang untuk mengad, uh, uh, merancang untuk mengadakan sambutan 500 tahun ini ya kami dah hidupkan semula persatuan jara perak ni insyaallah kita akan buat nanti jadi uh, jadi bermula daripada situlah di di, di apa ditulisnya okey dicatatnya bermula daripada sultan yang pertama daripada sultan Muzaffar Shah pertama 1528 itu sampailah sultan yang terakhirnya pada tahun sekitar 1960-an ya yeah? uh, jadi dia bermula begitu jadi apa yang saya dapat daripada buku itu Walaupun orang lain mungkin dahkan yang sebagainya tapi kita jarang menyentuh soal pembesar. Kita jarang. Biasanya institusi yang diangkat adalah memang kena angkat pun ialah sultan. Itu tidak boleh dinafikan. Memang penting, sangat penting kepada institusi di negara kita. Tetapi kadang-kadang kita terlupa, ya, bila kita dah melalui proses penjajahan itu sendiri, kita makin lama makin lama makin lama makin dilupakan siapa pembesar. Okay, kita lebih nampak kepada orang lain ya kadang-kadang mungkin kita nampak institusi politik saya sebut di sini ya saya kadang-kadang saya sebut kita nampak lagi Puan menteri menteri besar rupa-rupanya dalam istana ini masih berjalan sistem pembesar itu jadi apa yang saya dapat dalam tulisan apa uh, uh, benda ini sejak daripada awal memang disebut dah beberapa perjawatan penting yang terus menjadi tradisi sampai hari ini antaranya ialah uh, seri Agar diraja tu anak Tuan Mahmud ni Anak Tuan Paduka Tun Tuan Ishak Barakah ni yang bendahara pertama Perak ni Yang dibawa balik sini dulu Dibawa pergi Johor Kemudian dibawa balik semula ke sini Dan akhirnya diberi gelaran bendahara Paduka Raja Dan bila saya melihat kadang-kadang ini Sampailah ada satu ketika ni zaman Sultan Mansur Syah II Ada gelaran yang kedua lagi Saya cuba ringkaskan juga di sini ya Profen, ya, Datuk, eh. Ya. Jadi ialah Lela Rupanya oh, Marhaja Lela ni dah lama kita dengar Datuk Marjalela dalam kisah Bush saja. Ya, saya yang lepas beberapa minggu lepas tu saya saja cari-cari dengan kawan-kawan saya saya kata boleh tak minta bagi berita pemberi, apa ni pembunuhan Bush itu. Rupanya ada dikeluarkan di London, ya. Ada keluar surat so, khabar dia. Ada saya menyimpan satu salinan ya. Jadi Maharaja Lela. Maknanya Maharaja Lela ni yang mengambil Raja Mansur ini pun ini jawatan-jawatan yang -jawatan ada. Ini pangkat yang adalah dan juga disentuh pada sekitar tahun 1700 yang oleh uh, apa ni Buyung Adil ini ialah orang bersalapan 1700 pun dia, dia dia catatlah dalam buku dia yang dikeluarkan oleh DBP pada tahun 1981 itu. Ya, di negeri Perak itu kadang-kadang disebut juga ah ha, ini Hulu Balang delapan. 8 Mungkin Datuk Seri boleh jelaskan dengan lebih lanjut lagi lah pada perkataan Hulu Balang itu bagaimana munculnya di negeri Perak itu ya. Yang uh, mentakbir. Dulu istilahnya memerintah. Tapi lepas itu di, di apa lama kelamaan tak sesuai lah ya. Memerintah ni sebenarnya Buat oleh tuanku aje lah ya. Sultan saja yang berhak memerintah ya. ha, Jadi dulu disebut itu Kemudian ditukar kepada mentadbir Jajahan ataupun daerah masing-masing Jadi kemudian ada Munculnya Dain Salali tadi ya, Yang Datuk Seri dah sebut tadi ya, Dengan uh, gelaran Maharaja Lela Tan Lela Putra Pancung tak bertanya tu ha, Itu kita selalu sebut uh, Maharaja Lela ni tak ada pancung tanya Tapi rupanya ada perkataan itu Pancung tak bertanya hmm ya disampai menjadi uh, pegawai peribadilah. Kemudian uh, ketika zaman uh, Sultan Yusuf Izuddin kali ini uh, sangat dekat dengan Yang bahagia Datuk Seri. Uh, jawatan bendahara sebelum itu di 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 apa di lantiknya dalam kalangan uh, ada kaitan dengan keturunan raja ya Datuk ya. Kemudian dikembalikan semula kepada orang kebanyakanlah. Atau uh, sebab orang sekarang ni kalau kita lihat bendahara di di Perak itu sendiri dan ini orang kaya bendahara Seri Maharaja ya. Ha, ni pada yang awalnya adalah Datuk Cik Muhammad Yusuf lah. Itu ada dalam catatan catatannya dan ada lagi beberapa jawatan lain lah yang disebut itu antaranya Temenggung, ya, Panglima Kenta. ini ha, ni pun satu juga. Saya bertanya dengan uh, Datuk uh, Duhahab, ya, OBJ Kinta. Ya. Kita selalu sebut perkataan Kinta. Rupanya Kenta. Dia ada cara sebutan ya Kenta. Ya. Ha, itu pun saya tersebut dalam meeting pun kentut Ibrahim. Okey tak apa Okey, tak apa ya. Kemudian uh, Seri Maharaja Lela, uh, Seri Nara Diraja, Laksmana Syah Banda, orang kaya menteri sampai hari ini jawatan tu masih wujud dalam sistem istana di negeri Perak. Itu buku pertama lah. Okay, kalau saya dapat pergi sekejap lagi, buku yang kedua atau eh. Okey. Okey buku yang keduanya saya jelaskan sedikit mungkin next uh, buku yang kedua yang saya tengok ialah buku Mio Maktajuddin. Ah uh, ini antara buku terbaru. Saya rasa ini buku yang banyak juga merujuk kepada Datuk Seri. Okey, ah uh, tu saya kata saya beruntung pada tahun ni okey. Yang berkaitan dengan Tun Saban ni. Cuma ejaan tu saya masih lagi tertanya-tanya. Sama ada Tun Saban atau Tun Saban sebab dia ada ada apostrofi kat situ ya. Jadi saya pun tertanya di situ ada koma sedikit. Ejaan ni nak kena tengok balik ya dan uh, memang membincangkan legasi Tun Saban ini dan uh, menyenaraikan juga jawatan-jawatan ataupun perjawatan yang wujud dalam uh, kerajaan di negeri Perak sejak zaman Sultan Muzaffar Shah satu lagi. Okey? Dan ada dikaitkanlah bagaimana perubahan itu adalah melalui perkahwinan dan akhirnya ada perkataan Mio Megat yang sekali nanti Datuk Seri mungkin akan jelaskan lebih lanjut. Dan dalam bab empat ini yang saya nampak ini bagus dia senaraikan nama gelaran tugas dahulu dan sekarang lah adalah banyak benda yang dibincangkan di situ dalam buku Taurih Raja dan Adat Istiadat Zaman Purba Kala Negeri Perak Darul Ridwan ini ditulis pada tahun 1934 ini nanti saya akan kupas sedikit di belakang itu dahulu uh, ya eh Terima kasih Cik Ibrahim uh, begitu kaya lah sebenarnya kan dari segi sejarah tu macam kalau rangkumkan yang Datuk Seri sebut uh, hampir 500 tahun pastinya sistem itu sudah matang pastinya sistem itu sudah masak maksudnya keberkesanan kedaulatan suatu kesultanan itu kerana sistem pentadbiran itu yang boleh mendukung atau menjunjung institusi raja maknanya kalau kita bercakap tentang institusi beraja ni dia tidak semestinya raja itu saja didukung oleh Uh, contoh yang kita ada maknanya dari segi uh, sistem pembesar itu. Kalau kita tahu bahawa sistem pembesar itu adalah sistem yang mendukung institusi beraja itu sendiri. Jadi uh, saya mengambil kesempatan di sini yang mak beberapa Datuk Sri. Bagaimana uh, sistem uh, apa di negeri Perak yang Kesultanan Negeri Perak ini didukung oleh temenggong itu sendiri? Orang kaya temenggung atas jawatan uh, yang mak berbahagia Datuk Seri itu sendiri Menceritakan kalau tadi istilah hulu balang digunakan Kalau tadi kita juga menggena, uh, menggelar nama daing dan sebagainya Silakan Datuk Seri bagaimana kedudukan institusi beraja itu didokong oleh institusi temenggung juga Silakan Ya, jadi uh, kita uh, patut juga sedar ya Patut sedar bahawa melalui peredaran zaman ya, ada berlaku dari semasa ke semasa perubahan ya, perubahan-perubahan. Bagi sistem pembesar Perak ni dan juga bagi institusi Kesultanan Perak dua peristiwa penting yang kita kena ambil maklum ya. Satu ialah uh, pada tahun 1948, di, uh, di mana uh, lahirnya uh, lahirnya Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri Perak Bahagian Satu. Ya. Kemudian disusuli pula pada tahun 1953, ya. 1953 uh, berlaku perubahan dalam sistem Kesultanan Perak. Uh, apabila wujudnya ataupun lahirnya undang-undang tubuh kerajaan negeri Perak bahagian kedua pada tahun 1953 jadi ini ada ada buku yang uh, yang uh, uh, menerangkan apa dia apa undang-undang tubuh kerajaan negeri Perak tahun 1948 bahagian 1 dan juga undang-undang uh, uh, apa ni tubuh kerajaan negeri Perak tahun 1953 bahagian 2 ya jadi kalau kita baca di dalam undang-undang uh, tubuh ni kita akan dapat penjelasan yang lengkap tentang sistem pentadbiran semua semuanya Pendek kata telah dibuat secara perundangan Melalui undang-undang dibukukan Tidak lagi seperti zaman dulu Sebutan-sebutan ataupun amalan-amalan Amalan-amalan saja Sekarang black and white lah kita kata Aa, Boleh kita guna pakai kan Aa, Apa ni undang-undang tubuh ni Sebagai contoh ya saya pada tahun 1994 Dewan Negara Perak atas perkenan atas perkenan raja pemerintah masa itu ketika itu almarhum Sultan Azlan telah bersetuju atau meluluskan pelantikan saya sebagai orang kaya tuh muda. Tuh muda orang kaya Temenggung Paduka Raja Di, Dari situlah Bermula saya Dalam Istana Perak Dengan Istana Perak ya? Gelaran Tuh muda ya, Satu gelaran uh, Yang wujud Antara 70 gelaran dari uh, ha, Dia ada 70 gelaran Tapi Tuh muda Maknanya uh, Tuh muda ini Uh, orang kanan kepada Temenggung uh, Dia nombor dua Temenggung nombor satu Ada Tuh Muda Jadi bagi orang bersampat ni Semua orang bersampat Ada Tuh Muda Kecuali Bendahara uh, Gelaran Bendahara tak ada Tuh Muda uh, Yang lain Temenggung uh, Orang Kaya Maharaja dan orang kaya Menteri Perduka Tuan, Ada gelaran Tuh Muda ya? Jadi itu contohnya lah. Begitu juga bagi orang besar lapan Gelaran tu ada lapan orang lah Orang kaya-kaya contoh lah Orang kaya-kaya Laksmana Raja Mahkota Itu satu daripada gelaran Orang kaya-kaya Laksmana Raja Mahkota ni ada tuh muda Kan Begitu juga Nombor dua sampai nombor tujuh Yang tak ada Tuh muda itu Orang kaya-kaya imam peduka tuan Dia tidak ada tuh muda Jawabnya Apa sebab Apa sebab Yang Macam orang bersampat Saya temengung dan orang kaya Menteri Perduka Tuan dan orang kaya Maharaja, kami daripada keturunan. Maksudnya, untuk duduk atau untuk menerima gelaran tu mesti dirojok pada salah silah. Kalau Tumenggong, salah silahnya, salah silah Daing Salili. Ya Itu itu. Jadi ada Seorang pemohon tu Kena Buktikan Buktikan Yang Dia adalah daripada Keturunan Daing Selili ha, Jadi Sudah ada Sekarang ni uh, Di uh, Di istana uh, Di pejabat istana perak Tersimpan Benda-benda ni Ya Jadi Boleh Dirojok Bila-bila masa Kan Ha Ha, itu kedudukan apa ni orang besar bagi negeri Perak. Ada yang keturunan dan ada yang bukan keturunan. Orang besar 16 bukan keturunan. Orang besar 32 bukan keturunan. Maksudnya, maksudnya bukan keturunan ni raja pemerintah boleh melantik sesiapa rakyat Perak untuk menyandang gelaran tu sama ada 32 ataupun 16 ya itu adalah hak mutlak raja pemerintah dan biasanya perkara ini di dilaksanakan melalui dewan negara dewan negara kita ni dengan sistem orang besar jajahan adalah satu institusi yang baru lahir pada tahun 1953 saja dia lahir pada tahun 1953 apabila uh, wujudnya apa ni undang-undang tubuh kerajaan negeri perak tu sebelum tu tak ada sebelum tu dia memang tak ada uh, uh, dalam uh, apa ni uh, uh, sistem kesultanan. kesultanan perak ni tak ada dewan negara jadi diwujudkan pada tahun 1953 dan dia bersifat dalam bentuk perundangan. Jadi segala lantikan, segala anugerah yang diberi kepada gelaran-gelaran ini dan sebab lagi satu faktor yang saya kena uh, maklum di sini dalam sistem orang besar uh, dalam sistem eh ni uh, di Perak ni ada proses kenaikan pangkat. Okay. Ha berlaku proses kenaikan pangkat. Jadi tok muda mungkin uh, boleh naik ke pangkat uh, uh, apa ni gelaran orang lapan uh, penuh. Ya. ataupun kalau tok muda orang bersampat boleh naik ke pangkat apa uh, ni orang bersampai Tuk muda tadi tapi bukan automatic keturunan tu keturunan tu ada tapi bukan automatic di sini bergantung pula kepada uh, perkenan raja pemerintah dan juga apa ni dibawa di ke apa ni uh, dewan negara perak maknanya secara resmi, tapi pokok pangkalnya raja pemerintah uh, yang menentukan, ya, ha, itu sistem dia. Jadi ada begitu juga dengan uh, tadi ada kalau saya kata tadi uh, sistem beraja kan di Perak tu ada tujuh level dia. Sultan, Raja Muda, Raja dihilir. Kemudian empat raja bergelar. Empat raja bergelar. Raja kecil besar, raja kecil sulung, raja kecil tengah dan raja kecil bongsu. Di bawah sekali raja kecil bongsu tu. Kan? Ini pun ada ada sistem naik pangkat tu. Ya. Bukan kata otomatik tak. Dia bukan otomatik. Dia akan naik. Bila kekosongan berlaku, Sultan sebagai Raja Pemerintah akan apa ni proses ni berlaku dalam dewan negara. diangkat ke dewan negara dan dengan perkenan sultan mungkin seseorang individu tu dinaikkan pangkat daripada raja kecil Bonsu naik ke atas. Atau mungkin tak naik. Ini berlaku dalam sejarah apa Perak. Ini berlaku dan ada juga dalam sistem tu Toh muda tak tak naik uh, ke ke menjadi apa ni orang besar lapan penuh ah okay. ha, ini berlaku ya yeah. karena uh, apa ni tidak tidak mungkin tak sampai ke tahap yang uh, KPI tertentu ha, jadi ini berlaku dalam sistem di Negeri Perak ni. Sebab itu uh, dia ada sistem naik pangkat. Uh, jadi itu perkara-perkara uh, yang saya ingin jelaskan bahawa semua ini berlaku, semua ini berlaku apabila wujudnya apa ni undang-undang uh, tubuh kerajaan Negeri Perak 1953. Ah uh, ini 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 diikuti. Uh, diambil apa ni uh, menjadi apa ikutan kepada panduan kepada kita ya dari sudut perundangan lah. terima kasih datuk sri uh, jelas sekali ya uh, dari segi um, susunan uh, pembesar dan juga apa tanggungjawab macam kalau kita lihat tadi tentang peranan dewan negara menentukan KPI capai atau tak capai untuk menjadi seorang Sultan Para hadirin dan para hadirat yang saya hormati Sekalian, saya fikir uh, uh, Penjelasan yang mak bagi Datuk Seri tadi telah memberikan kita Suatu pandangan yang baru Tentang sistem beraja juga Sebab orang kata uh, sistem beraja ni uh, Siapa yang jadi Putera Sultan yang pertama akan jadi Raja, tapi tidak semestinya begitu Dalam aturan uh, di negeri Perak, ya. dan begitu juga Saya fikir dan apa yang telah kita faham tadi ada juga kalau kalau silap datuk sri rumusan saya ni dalam sistem beraja ni tidak semestinya keturunan itu sahaja yang keturunan raja di ambil kira tapi ada juga keturunan-keturunan yang membentuk sistem kesultanan itu sendiri satu yang keduanya mungkin orang tu tidak ada keturunan tapi mempunyai uh, perkenan atau mendapat perkenan daripada uh, raja pemerintah untuk dilantik jadi sebahagian daripada dalam sistem kesultanan itu sendiri. Maknanya ada orang yang bukan dari keturunan contoh uh, yang Datuk Seri sebut tadi tentang uh, keturunan seorang atau susu galo yang disimpan di dalam istana tu diketahui untuk jawatan temenggung contohnya tapi ada macam imam paduka tuan tadi tidak semestinya dari keturunan tapi seorang yang diperkenan Rakyat Perak yang diperkenan oleh Duli Tuanku, Raja Pemerintah Untuk diberikan amanah itu Jadi dia ada kombinasi Pada saya lah, ada kombinasi Dari keturunan Sultan itu sendiri Dari segi keturunan mungkin Hulu-balang-hulu-balang -hulu balang dahulu Ataupun mereka yang berkhidmat kepada Institusi Sultan pada ketika itu Dengan mempunyai keturunan tertentu Dan rakyat Perak yang setia Dan mendapat perkenan kepada Duli Tuanku jadi pada sayalah, ini saya lah, ni analisis saya Datuk Sri, pada pengamatan saya is a good combination. Maknanya rakyat juga boleh menjadi seseorang yang dikenali dan diperkenan sebagai orang yang boleh membantu Duli Tuanku dalam pemerintahan negeri. Okey, saya nak pergi sikit pada Cik Ibrahim lah. Eh. Dari segi dari segi pentadbiran Kesultanan Negeri Perak lah sepanjang aa, panjang kajian ataupun mungkin berpandukan kepada penulisan penulisan orang lain. dari rumusan yang Cik Ibrahim boleh buat ialah tentang bagaimana sebenarnya berevolusinya kesultanan tadi. Macam Datuk Seri sebut berevolusi. Maksudnya dulu begitu dulu dewan negara tak ada, jadi ada kan? Jadi dulu tak ada undang-undang bertulis, kemudian adanya undang-undang Tubuh Negeri Perak. Jadi bagaimana kalau Cik Ibrahim boleh jelaskan dari segi warisan dan juga evolusi dalam sistem kesultanan di negeri Perak tu. Silakan. Baik, uh, terima kasih yang bagi Prof Patuk ya. Yeah. Uh, saya nak konklusi sedikit saja minta izin daripada anda Tok eh. <laughs> saya panggil Patuk ya. Yeah, baik. Uh, kalau nak sebut tentang uh, kesultanan Melayu Perak ini ya, yeah, saya dah, tadi dah dibincangkan cara uh, agak mendalam tadi bagaimana proses itu berlaku. Ya, daripada Kesultanan Melaka kemudian pergi sana Dan kalau kita tengok dalam sejam Melayu itu pun Ada satu nama puteri dia, Puteri Onang Kening tu ya Itu anak yang daripada Kesultanan uh, Waris uh, Kelantan Kalau silap saya Dia tak apa Dan bagaimana ia berubah itu uh, Mengambil masa yang agak panjang lah ya Agak panjang Dan kalau saya dapat simpulkan di sini Adalah perubahan yang paling besar sekali Yang pertama saya sebut di sini Ialah ketika berlakunya sistem residen itu Pada tahun 1874 Sebelum itu tidak banyak perubahan-perubahan sebab dia legasi dia warisan, dia turun-temurun bila datangnya Inggeris inilah yang merobek sedikit saya guna istilah itu ya yang me apa ni, merobek sedikit sistem pentadbiran uh, Kesultanan Melayu Perak bila adanya sistem residen itu Okey, saya tak akan sentuh soal perbalahan perbetak itu biasa. Kalau kita baca dalam sejarah, perang saudara antara anak sultan dan sebagainya itu memang berlaku lah ya atas sebab-sebab tertentu. Ya, itu saya tak tak mempertikaikan. Cuma saya nak sentuh ini bagaimana bila datangnya penjajah itulah yang menyebabkan sistem itu berubah. Ya, bila berlakunya pengambilan apa ni uh, pelantikan JWW Birch, ya, JWW Birch pada uh, 18.4 itu atas uh, perjanjian uh, Pangkor ya perjanjian pangko atau kapal putu itu ya uh, ini yang merubah sistem itu kemudian selepas itulah berlaku pertikaian dan sebagainya ada yang disokong oleh pihak inggris ada yang uh, disokong oleh tempatan uh, campur tangan dan satu perkara yang menarik mungkin saya boleh hujahkan di sini sifat kolonial itu sendiri ya bagi uh, Datuk ya dia sebenarnya adu domba kalau kita baca dalam beberapa sejarah perkara ni Berlaku ada domba antara orang Inggeris ya. Mereka ada domba Mereka pergi kepada waris sultan ni Dia cakap begini Dia sokong begini Dia pergi pada ini Dia cakap begini Ya, Ada tokoh-tokoh dia Kau nak cari Prince Sultan Ham ke Carilah tengok Ya, Carilah tengok kat situ Ada tu benda-benda itu yang disentuh ya. Jadi kadang-kadang kita terlupa kat situ Oh Inggeris ni dia nak mentadbir Dia mesti divide and rule Itu keyword yang paling besar Di mana-mana pun negara Ya, yeah. di sini pun sama juga dia datang, dia domba sini, akhirnya kita bergaduh. Okey. Uh, itu salah satulah kerana bila cam, apa ni uh, berlaku pertikaianlah di situ ya. Pada tahun 1874, 1875 itu berlaku pembunuhan JW Burbage. Lagilah dia geram. Uh, itu uh, kemudian pada waktu yang sama ada pula dia punya tali baru dia kat sini. Uh, itu berlaku jugalah ya. Yeah. Uh, kalau kita lihat di sini saya nak kaitkan sedikit di, di larut tu ada Captain Speedy. Ya, yeah. Captain Speedy ni kaya ya. Yeah. Ha, dia ni diambil oleh okay, menteri untuk jaga kat situ ha, Dia ni pun main peranan Dia datang tak ada satu pun kosa kalinol ni Dia datang dia duduk saja Bukan dia nak bejeh tu sangat Itu memang sumber ekonomi berlaku revolusi Ada faktor lain Dia datang kita dah tahu Kita dah tahu sedia maklum kita belajar secara kat sekolah 3G tu kan Katanya dia nak meluaskan empire dia tu sebab empire British Kesebut perkataan empire British negeri naungan ke tak naungan sebenarnya dia masuk ke dalam itu je bagi saya ya yeah? semua ca itu cara dia mengolah ya yeah? dia bagi sedap lah kalau kita gunakan ayat di sini nak sedap bagi apa bagi orang Perak dengar ya yeah? kata tidak? oh, dengar je ah, taat aja pada Inggeris ni okey itu tu sebab orang Perak aja berani bunuh resident ni <laughs> orang Perak aja. Ya, orang Perak aja berani bunuh ya. Selain daripada apa ni Rosli Dobi di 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 Sarawak itu ya. Ha, itu saya menarik juga ada bila saya dengar sahabat saya yang bentang tentang Rosli Dobi ni umur 16 tahun dia main cucak kamera datang duduknya banyak benda cerita tu. Itu juga dengan uh, JW bercerita orang Perak berani. Jadi ini pemontakan yang besar. Ya. Bila berlakunya masuk ini ini yang dia merubah. Bila dibuat perjanjian, ah ha, inilah berubah sultan ini kadang-kadang di samping dia dapat uh, sokongan perkenan daripada dia punya keluarga dia ya dia oleh keluarga dia dia juga kadang-kadang perlu juga di seolah-olah saya guna istilah tu ya seolah-olah perlu dipersetujui juga oleh orang Inggris ni pun kena tengok juga balik ya ni pun kena tengok balik ya kadang-kadang kita kita lihat adakah begitu betul ha ini yang mungkin dia Datuk boleh kupas kemudianlah ya bagi saya simple saja saya sebut di sini kemasukan itu yang merubah Ha, mulalah sistem residen. Ditariknya kuasa sultan yang tinggal dua. Apa dia? Adat istiadat agama Islam. Itu yang ada sampai hari ini di negeri majlis. Apa ni adat istiadat? Melayu dan agama Islam. Itulah sampai hari ini kita warisi. Kuasa sultan yang sebenar mana? Antaranya ialah pelantikan penghulu sendiri. Penghulu tu sebenarnya asalnya di bawah sultan yang lantik. Tapi hari ini kita tengoklah sistem. Siapa lantik ya? Ha, -ha dah di bawah ini ya? sistem kita itu. Ha, mula dia kenal, dia ambil. Dia ambil kuasa sultan. Okey, di situlah berlakunya perubahan, kemudian berlakunya perang larut. Semua itu saya tak tak sentuhlah perang larut satu, dua, tiga dan sebagainya itu. ya. Eh. Dan sampailah uh, yang paling besar sekali adalah hampir berlaku perubahannya ialah bila gabungan berlaku, gabungan negeri-negeri Melayu itu sendiri. Negeri Melayu bersekutu, negeri Melayu tak bersekutu. Ah ha, ini pun dah mempengaruhi sistem kesultanan sebenarnya. Ya, ini pun. Tapi kita jarang bincang benda-benda macam ini. Generasi hari ini dia kadang-kadang dia tak apalah kita baca sejarah aja, kan? Ha, -ha. kalau Mahmud Jun tu dalam filem Dato Sri lalu dia sebut, "Eh kacau lah orang nak baca buku sejarah ni." buku sejarah hantuah kata dia. Ya tak kalau boleh tengok balik. Jadi gitulah keadaan. Kita tak nak generasi kita jadi macam itu ya. Generasi yang lupa. Sebab apa yang kita dapat hari ini, apa yang kita nikmati hari ini adalah hasil daripada perjuangan orang-orang terdahulu. Sultan ya, pembesar, Okay, pahlawan, Perjuangan dan sebagainya. Semua adalah jasa mereka. Saya begitu saya sebut. Jadi evolusi itu berterusan ya. Sampailah ke pembentukan uh, Union. Ya, campur tangan ini berlaku. Di mana-mana negeri semua berlaku. Bila ada perang saudara, Inggeris masuk. Tengoklah di negeri Melayu Bersekutu. Semua berlaku. Negeri Kedah, di Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Pahang. Kemudian negeri Melayu tak bersekutu lagi berlaku. Semua dia masuk. Atas nama berbeza. Presiden, penasihat. Digabung, Resident General lagi besar. Kan? Semua dah besar. Akhirnya dia ambil habis. Cuba tengok teori domino yang dia ambil dalam negeri kita itu ya. Dalam negara kita dia ambil sedikit demi sedikit sehinggalah sampai yang paling besar apabila berlakunya pendudukan Jepun. Dalam istilah sejarah kita tidak menggunakan penjajahan Jepun. Kita menggunakan pendudukan sebab dia sekejap je. Ya, ada pengaruh dia tapi jajah tak jajahlah Memiliki istilah saja ya. Dan paling besar sekali adalah bila berlakunya Melayu Union itu. Di sini hampir hilang kuasa raja-raja Melayu. Saya pernah sebut kat sini. Ya, tapi peranan Datuk On besar. Ya, peranan Datuk On besar. Okey, dah jumpa okey. Ada sultan ada sign kan pada waktu itu ada. Ya, ada dokumen-dokumen yang boleh dibuka semula di uh, akib arkib negara Malaysia ataupun di mana-mana banyak penulisan tentang ini boleh boleh kita rujuk ya. Jadi di sinilah hampir berlakunya perubahan itu. Jadi termasuklah kesultanan di negeri Perak itu sendiri termasuk dalam uh, negeri uh, bila dia masuknya persekutuan ya bila ditandatangani perjanjian pada tahun 1948 ini lahirnya perlembagaan persekutuan 1948 ini pula Datuk lagi Mahinda ya jadi inilah yang beri implikasi besar dan berterutulah sampai hari ini jadi begitu juga dengan kes di Perak eh bila dia gabung negeri itu negeri itu tidak lagi berkonsep dalam negara ya saya guna istilah itu konsep negara dia jadi sebuah Mereka negara yang ya. besar dalam negeri asalnya perak tu kecil je kerak Dia ada kan gabung semua kalau kita baca dalam perlembagaan pun Dia adalah tabungan benda-benda seperti itu kan ha, Itu yang jadi isu serabah serawak sekarang ya dah. Ha, jadi itulah Jadi saya bawa balik pada perak tadi Evolusi ini berterusan Dan pengaruh pengaruh barat lah yang paling besar Mencorakkan sistem pentadbiran kita Tapi kita bersyukur Alhamdulillah ini Ya, Kita bersyukur sebab kita masih mempunyai sultan Kita ada sembilan orang pula tu Ha, oh, tu sebab sultan ni kena tough sikit lah ya. kena, Memang sultan yang kena ada betul-betul Kena ada daulat lah ya. Kataan daulat tu boleh dibincangkan kemudian ya. Jadi kena betul-betul berdaulat Maksudnya rakyat menyokong okay. Di samping dikerudukan, dia dah tinggi sedia ada tu. Jadi ini kalau kena nak, nak balikkan semula Baliklah pada perjanjian antara uh, Sang Sepubwa dengan Demang Lebar Daun Terima kasih Terima kasih Cik Ibrahim Yang kita nampak ya, evolusi itu berlaku Dalam institusi kesultanan Maksudnya Kesultanan di Negeri Perak juga tidak terkecuali terkesan daripada penjajahan atau pendudukan ataupun penaungan lah kata yang bahasa manis yang biasa digunakan. Terima kasih Ibrahim. Tapi kita lihat bagaimana pula dalam sistem Kesultanan itu sendiri. Tadi Datuk Sri menyebut saya pergi pada Datuk Sri baliklah ya. Datuk Sri menyebut bahawa Dewan Negara itu adalah suatu institusi yang baru. Tapi nampaknya kuasa Dewan Negara itu agak besar apabila Dewan Negara itulah yang menentukan atau menetapkan uh, uh, seseorang itu boleh diangkat sebagai Sultan atau naik pangkat dalam sistem kesultanan itu. Jadi um, saya fikir itu juga adalah satu kewujudan berlakunya evolusi itu kerana adanya evolusi itu dan faktor kewujudan Dewan Negara itu um, bagaimana kesannya. Ha, ke atas sistem pembesar ha, orang besar 4, 8, 16, 22 dan sebagainya bagaimana kedudukan institusi Dewan Negara itu memberi kesan ke atas sistem Kesultanan Negeri Perak kalau boleh ha, pada masa sama Datuk Seri, Datuk Seri cerita sikit Dewan Negara fungsinya ramai orang tak tak sedar lagi ni. Kalau Dewan Negara mereka ingat parlimen <laughs> je kan. Yeah. Ha, jadi itulah. Silakan Datuk Seri. Ya. Yeah. Yang kita Selalu dengar Dewan Negara di peringkat Federal kan? Eh? Ahli Dewan Negara. Sebenarnya saya rasa lah uh, Dewan Negara uh, uh, di Federal tu uh, mengambil <laughs> mengambil daripada Dewan Negara Perak tu. Ya, yeah? seperti lagu lagu negaraku, ya, yeah? lagu negaraku juga. Diambil daripada uh, lagu negeri perak, uh, bukan? Uh, ah yeah. ya. Jadi itu itu yang uh, apa ni Saya rasa perak kita ni hebat juga. Huh? Sebab uh, ada dicontohi oleh uh, orang lain ya. Dicontohi oleh orang lain ya. Jadi tadi saya katakan ada satu dewan uh, uh, hasil daripada apa ni evolusi ya lahir pada tahun 1953 apa yang dinamakan Dewan Negara Perak ya uh, ahlinya bilangan ahlinya 33 33 orang ahli Dewan Negara Perak ya dan komposisinya kepada tiga kumpulan ada tiga kumpulan... Dalam... Uh, yang menjadi ahli dewan tu. Satu... Yang diberi nama... Ahli... Kerana jawatan. Uh, ahli kerana jawatan. Uh, Sembilan uh, orang. Ahli kerana jawatan. Iaitu... Uh, raja pemerintah. Maknanya sultan lah. Kemudian raja muda. Uh, Duli yang teramat mulia raja muda. Kemudian... Yang ketiga duli yang amat mulia Raja di Hilir diikuti empat raja bergelar. Empat raja bergelar. Ha. Seterusnya menteri besar dan mufti Kerajaan Negeri. Selagi kumpulan ini bergelar ahli Dewan Negara Perak Uh, atas kapasiti jawatan mereka. Jawatan mereka. Kata kalau seorang itu tidak lagi menjadi menteri besar, contohlah gugurlah dia. Dia tidak tidak akan jadi ahli dewan negara Perak lah. Uh, ataupun seorang tu tidak lagi memegang jawatan mufti, uh, dia gugur lah uh, daripada jawatan apa ni ahli dewan negara Perak. Ha, itu kumpulan satu. Kumpulan kedua ahli rasmi di, di, diberi nama ahli rasmi. Ahli rasmi ni dua kumpulan orang besar. Orang besar empat, empat orang. Orang besar lapan, lapan orang lagi. Okay. Gelarannya tak tak perlu saya sebut satu persatulah kan. Uh, semua orang bersampat, semua orang bersalapan adalah otomatik menjadi ahli resmi Dewan Negara Perak. Ha. Sebaik saja seseorang itu mendapat gelaran orang bersampat atau orang bersalapan, maka dia menjadi ahli Dewan Negara Perak. Kemudian kumpulan yang ketiga ahli rasmi ahli bukan rasmi. Ha, namanya ahli bukan rasmi. Ahli bukan rasmi ni dilantik oleh sultan raja pemerintah melantik. Ha, jadi itu adalah hak mutlak raja pemerintah. Boleh menamakan 12 orang ahli bukan rasmi. Ha, jadi uh, syaratnya uh, mereka mestilah rakyat Perak. Ha, mereka hendaklah menjadi rakyat di negeri Perak. Rakyat ke bawah duli yang mahmulia uh, Sultan Perak. Ya, itu sahaja syaratnya. Tapi pemilihannya oleh raja pemerintah sendiri. Jadi tiga... Kumpulan ini jumlahnya 33 orang. Inilah uh, badan yang uh, dalam proses uh, apapun badan ini terlibat. Contoh dalam pemilihan uh, orang besar. Uh, inilah badan yang terlibat. Uh, yang ditugaskan untuk pemilihan orang besar untuk kenaikan pangkat yang tadi profesor kata tu ya untuk naik sebab dalam sistem bagi negeri naja Perak ni ada proses naik pangkat untuk semua kumpulan bukan saja kumpulan orang besar tetapi kumpulan apa ni uh, di bawah sistem uh, beraja tadi ha? Huh? daripada satu uh, daripada satu ni naik ke atas ya naik ke atas jadi dewan negara ini uh, bersidang atas kehendak raja pemerintah ya dewan bersidang atas kehendak raja pemerintah ya jadi itu satu yang kedua dewan ini hanya sekali saja dalam satu keadaan hanya sekali saja. Apabila berlaku kemangkatan, ya. Apabila berlaku kemangkatan kekosongan raja pemerintah. Dalam keadaan itu, dalam keadaan itu, Dewan dipanggil bersidang dan bendaharilah, bendaharilah yang bertanggungjawab aa, memanggil persidangan. Dewan. Ini saya sendiri uh, orang kata experience lah, hmm. ada pengalaman sendiri. Apabila pada tahun 2014, ya, uh, kemangkatan almarhum Sultan Azlan. Jadi Dewan telah bersidang atas uh, panggilan apa ni uh, bendahara dan persidangan itu persidangan itu salah satu tujuan pentingnya untuk melantik raja pemerintah yang baru itu syarat pentingnya ketika itu bendahara lah mengambil tugas raja pemerintah mungkin untuk sehari mungkin untuk dua hari sebelum pengumuman dibuat itu dari segi perundangannya lah ketika itu Uh, kerajaan adalah di bawah uh, apa ni tanggungan uh, bendahara dan bendahara hendaklah apa ni dalam tempoh yang singkat apa ni mengadakan uh, apa ni persidangan untuk melantik raja pemerintah yang baru di sini jelas sekali bahawa dalam susunan uh, apa ni sistem beraja bagi negeri Perak ini Raja muda bukanlah secara automatik naik menjadi raja pemerintah. Ya. Yang menentukannya ialah dewan negara yang dipengusikan oleh apa ni bendahara. Dan pada masa itu, pada ketika itu Raja Muda, Raja di Hilir dan empat raja bergelar tadi tak boleh tak dijemput. Okay. Aa, tidak dijemput oleh kerana mereka adalah interested party. Okay. Itu kedudukannya. Jadi ahli resmi ahli kena jawatan akan bersidang untuk membuat keputusan Uh, siapakah bakal dilantik uh, apa ni menjadi raja pemerintah yang baru dan lazimnya lazimnya mengikut ke amalan saja ni mengikut amalan dan lazimnya uh, pemilihan dibuat uh, ditumpukan kepada yang utama dulu maksudnya di sini kita ada bakal ada dua bakal sultan dalam undang-undang tubuh ini ada disebut di Perak ada dua bakal sultan yang satu bergelar raja muda yang nombor dua ialah bergelar raja dihile uh, lazimnya mengikut kelazimannya dua ni diutamakan ya, dua ini diutamakan dulu dalam pemilihan tu. Tapi sekiranya apa keputusan yang dibuat oleh Dewan Negara tu itu itu akan menjadi apa ni keputusan uh, pemilihan. Ya. Faham ya maksud tu ya. Ha, jadi itu kedudukan pemilihan raja pemerintah di negeri Perak ya yang saya sendiri alami lah. Ha, jadi uh, uh, dalam uh, persidangan yang saya hadir hari itu sebulat suara. Ha, kita mendapat sebulat suara uh, bersetuju raja muda ketika itu Raja Nazrin Shah di dimasyhorkan. Ah ha, perkataannya dimasyhorkan Sebagai sotan perak yang ke 35 sebulat suara. Itu kedudukannya. Ya, di sinilah peranannya Dewan Ahli Dewan Negara tadi. selain daripada apa ni peranan untuk menentukan adat istiadat, adat istiadat Melayu Rana dan isu-isu yang timbul. Dari semasa ke semasa juga akan dibincangkan yang ada menarik perhatian uh, rakyat, ya juga dibincangkan dalam Dewan Negara Perak. Dan satu lagi ahli tak rasmi tadi yang lantikan Sultan dari Raja Pemerintah tu, mereka ini tempoh masanya dua tahun. Selepas dua tahun apa ni gugur lah dan mungkin terpulang lah kepada raja pemerintah untuk dilantik semula, enggaklah. Eh? Jadi itu itu kedudukannya apa ni ahli dewan negara tak rasmi tadi pelantikan untuk tempoh dua tahun dua tahun. Selepas itu gugur dan mungkin dilantik semula atau diganti oleh individu-individu yang lain. Lazimnya pelantikan uh, dewan ahli dewan uh, negara Perak yang tak rasmi ini adalah uh, atas kehendak atau perkenan sultan atau raja pemerintah sendiri. Pihak lain tak ada tak ada ni tak boleh persoalkanlah. Itu adalah hak mutlak raja pemerintah. Ya. Ha, jadi itu dia keistimewaan uh, Dewan Negara Perak. Ya. Jadi uh, uh, itu itu uh, prop ya. Oh, Datuk Seri, sekejap sikit lagi. Datuk Seri nak minum air dulu. Ha, saya nak tanya sikit lagi. Macam mana nak letak hierarki ni? Soalan daripada penonton kita ni. Macam mana nak letak hierarki sultan tu Dikira kira-kira bakal raja Bakal Sultan Perak tu kan macam Dato' Sri cakap tadi ada dua orang Lepas tu ada Raja Lili dan Raja Muda, Raja Bungsu Jadi macam mana nak susun hierarki tu Dia kita, Kalau kita tengok uh, Susunan Hierarki uh, uh, Beraja di, bagi negeri Perak ni Pertama kita tengok dia tentang uh, uh, apa orang panggil tu. Uh, kalau sultan kita address addressing system dia tu. Kita kita beri nama Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak. Itu gelaran penuhnya. Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Sultan Perak. Nama gelaran itu saja terpakai untuk Sultan. Untuk Raja Muda, nama namanya lah Duli yang teramat mulia. Raja Muda Perak. Ha, dia tak boleh Duli yang maha mulia. Duli yang teramat mulia. Dari daripada situ kita lihat kebesaran tadi ya. Dan seterusnya yang ketiga uh, duli yang amat mulia uh, penggunaan duli yang amat mulia raja di hilir perak jadi dia mengikut susunan nombor satu uh, warna warna uh, bendera peribadinya putih sebab itu uh, istana perak dilarang uh, pakai pakai sebab putih. Hmm. Ya, sebab putih merupakan warna sultan. <laughs> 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 uh, jadi mungkin ramai yang tak tahu ni kan. Uh. Jadi kalau dah masuk ke istana orang lelaki uh, silalah ambil uh, tindakan jangan pakai dondon putih. Okay. Ya. <laughs> sebab itu adalah warna peribadi sultan. Ha. Begitu juga kuning. Kuning ialah warna peribadi apa ni a uh, raja muda. Kemudian yang ketiga hitam. Hitam itu ialah warna peribadi apa ni uh, raja dihilir. Dan kalau kita tengok situ bendera Perak putih kuning, hitam. Dia ikut susunan tu. Putih, kuning, hitam. Janganlah bubur hitam di atas. Ha, itu tak betul dah. Putih di atas, ikuti dengan warna kuning, kemudian hitam. Ya, Itu adalah apa ni dan cara sembah pun kalau nak telitikan lagi, dia berbeza. Ha, cara sembah kalau uh, apa ni untuk sultan lain untuk uh, raja muda lain untuk ah, bagi tu juga hmm. kalau nak diceritakan pakaian-pakaian seruno ah, nanti boleh panggil datuk seruno ah, itu Terseronok. kita kita tak payah sebutlah saya pun bukan mahir dalam bidang ni ada lagi seorang kawan saya rakan saya iaitu setiausaha dewan negara dia yang arif tentang adat-adat ini. Ya. saya banyak ke, ke arah apa ni sistem, sistem. sistem ya. sistem ya. Okey. Terima kasih Datuk Sri Um saya duk pegang-pegang selendang saya sebab dari pagi tadi saya memang pakai selendang ni untuk satu majlis lain di Melaka pagi tadi. <laughs> Terima kasih Datuk Sri dan saya harap kita dah sekurang-kurangnya kita dah mendapat banyak pendidikan tentang negeri Perak ni. Saya nak tanya orang Perak, kalau kalau awak dalam bahasa Perak apa? Koma. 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 Koma ke tep tep? Awak okeylah awak lah Ah awak saya. Oh okey. Koma, koma. Ah Cik Ibrahim lah sebagai rakyat Perak lah kan sebagai rakyat Perak kita di seluruh negara ni amat berbangga dengan uh, Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak sebagai seorang sultan yang dikagumi setiap lapisan masyarakat lah. Uh, dalam sistem nah, nak nak tanya pandangan orang Perak sendirilah maknanya dalam sistem kesultanan Perak itu uh, itu sendirilah maknanya bagaimana rasa orang kata apa Merakyatkan kesultanan itu sendiri Macam mana adakah kesultanan Atau sistem itu sebenarnya disedari Diketahui oleh rakyat Perak sendiri Bagaimana observation atau Pemerhatian Cik Ibrahim lah dari segi uh, Penerimaan orang-orang Perak Itu sendiri dan pengetahuan mereka Tentang kesultanan Perak itu sendiri Terima kasih Terima. yang bagi Prof. Datuk Encik Seri uh, saya jawablah sedikit sebanyak ya sepanjang pemerhatian saya ni. Ya. Okey, pertama um, sekali lah saya nak sebut di sini sebenarnya kalau saya suka kaitkan dengan faktor sejarah sebenarnya saya suka begitu. Ya. Sebenarnya kalau ikut saya sambung sedikit yang tadi iaitu Melayu Union tu ya. Uh, Sultan Perak ni waktu itu Sultan Aziz kalau silap saya je ya, adalah orang yang kuat membangkang yang banyak berhujah berdebat dengan Melayu Union ni ada dokumen dokumen dia ya kalau nak mencari saya buka di sini boleh tengok di akib pun ada benda itu ya Surah Aziz nantinya orang yang kuat membangkang jadi maknanya peranan sultan tu sangat besar lah maknanya dia sebagai seorang sultan sudah tentu ia pertama sekali adalah melindungi ataupun memastikan keharmonian kesejahteraan rakyatnya jadi maknanya sultan yang bijaksana dia akan menggunakan pelbagai cara untuk memastikan rakyatnya sentiasa terbela Huh, mana dia A, raja itu adalah raja yang adil lah ya. saya letakkan istilah adil itu baik balik pada soalan uh, prof datuk tadi bila sebagai seorang rakyat perak ya saya ini berhijrah ya merantau dari Kedah ke, ke ke Perak eh ya. dah lama berada di Perak ini sepanjang pemerhatian saya lah ya biasa orang pendidik dan sebagainya saya konsis dikit pengalaman di sinilah bila kita mengajar ya bila saya mengajar ada dua subjek penting ya yang saya mengajar di sini TATU pengajian Malaysia yang kedua adalah hubungan etnik kedua ni menyentuh soal institusi diraja bila dia ada satu istilahnya ialah unsur tradisi itu jadi sebalik pada Perak tadi kadang-kadang ada assignment tugasan yang saya bagikan kepada untuk institusi diraja dan sebagainya kebanyakan generasi pada hari ini dia sedar ada raja, dia sedar ada pemerintah, dia sedar itu ketua utama negeri sebagainya. Tapi di kadang-kadang dia keliru. Ya, dia kata ada apa fungsi raja ni sebenarnya dia tak tahu pun. Okay, dia kata Allah, raja ni datang pada waktu agama Islam pada itu. Walhal tugasnya besar. Bila kita dedahkan dalam sistem pendidikan baru dia sedar. Bermakna di sini peranan yang paling besar ialah kena dedahkan institusi beraja ini kepada pelajar pada sekolah sejak daripada sekolah lagi kepada sekolah rendah tu dah kenalkan ini yang pertama sekali dalam merakyatkan itu pula dalam pertama dedahkan melalui secara formal institusi pendidikan paling penting bermula daripada peringkat bawah sampailah ke atas okey yang kedua peranan institusi kerajaan itu sendiri kita di sini ada banyak majlis agama Islam kalau di peringkat pusat pun ada okey kita ada majlis raja-raja dan sebagainya dan untuk merakyatkan ini kita cari satu jalan bagaimana untuk uh, istilah apa Dr. kita nak apa mencemar duli ya mana dia tuanku ni turun ke bawah tapi kita pergi contoh pada di dalam Sultan Perak saya berbangga sebagai di, di sana setiap bulan Ramadan alhamdulillah okay, pak saya dia, dulu lagi termasuk kami lah dijemput untuk bersama-sama berbuka puasa dengan tuanku dengan Sultan Perak alhamdulillah kami bersyukur dan kami bawa pelajar Ha, ah, ini cara kita nak melayakkan, Kita minta. Ya, bau-bau ni pun saya dah sembuh dengan Datuk Seri dah. Kata-kata Datuk Seri, bagilah peluang pada selain pada kami ni, beri pada peluang pada online juga. Imam-imam juga begitu dan setiap tahun memang tuanku akan buat kecuali Covid yang lepas lah. Ya, memang tuanku ni memang orang kata dia jiwa dia begitu bersama rakyat. Kita nampak uh, saya komen sedikit ya, lah, di sini Nampak dia macam eh Tuan macam serius saja ni datang ya tak Datang protokol saja, Sebenarnya tidak dia ya, tongkut, dia sangat boleh, dia sangat suka Kalau kita nak jumpa dia, nak bergambar pun Kalau dia ruang, boleh, dibolehkan Setakat ini tak ada masalah ya, supaya, Jadi kami berbangga lah sebagai rakyat Jadi saya walaupun pergab, uh, berbangga begitu Saya kongsi juga dengan pelajar saya Saya tarik pelajar saya perlahan-lahan Jom pergi, kalau ada apa ni majlis keramaian di istana yang ada peluang Kita pergi, walaupun sekadar berbuka puasa Senanglah pelajar kan, bila bila bulan Ramadan ni. Tuan aku ni dia, dia suka kan Oh nak bergambar dia, dia Alhamdulillah setakat ni ada majlis apa-apa saja yang melibatkan tuanku, kami cuba bawa pelajar contohnya terbaru pada 2019 ya di di uh, bila ada hari perhutanan ya kami bawa saya bawa pelajar saya 12 bas pergi ha, itu cara saya nak meraiyatkan uh, pelajar ini dengan institusi uh, raja ini sebab saya bimbang ya kadang-kadang saya, saya ada kebimbangan juga saya bimbang pada suatu ketika nanti generasi ini dia tahu ada tapi kita bimbang takut jadi macam di Indonesia Takut jadi di India dahulu. Hilang pusat belanja tu. Sebab sedangkan fungsi ataupun sistem da, raja kita sendiri okey. Sistem uh, dalam sistem pentadbiran negara kita adalah disebut dulu raja berperlembagaan dan demokrasi berperlembagaan. Raja tu siapa? Termasuklah semua raja yang ada di sini. Raja ada sembilan buah negeri, itu kan. Dia termasuklah Sultan saya sendiri, Sultan Perak. Ya, jadi saya bimbang suatu ketika nanti orang akan uh, kerja sebab generasi sini dia tak ambil tahu ya. Uh, jadi Alhamdulillah lah bila ada institusi uh, di UITM ni sendiri okay, Ada institusi Raja-Raja uh, Melayu Inilah fungsi yang paling besar sekali Saya kata salah satunya kami hari ini Dan mungkin pada satu ketika nanti boleh melibatkan kelompok mahasiswa Boleh melibatkan kelompok uh, pemimpin-pemimpin pelajar okay, hmm. Ataupun imam-imam uh, sendiri bangkali ya Imam-imam tu pun di bawah tuanku juga kan Jadi orang besar boleh libatkan juga pembesar-pembesar uh, di istana untuk bercerita di sini, berkongsi bersama rakyat. Jadi kesimpulannya di sini, Bapak Prof saya, saya minta jasa baiklah sangat ni ke okay, melalui institusi beraja ini barangkali bolehlah terus meneruskan seperti ini dalam merakyatkan apa ni institusi beraja ni dalam kalangan rakyat. kita nak yang seperti dulu. Ya, tak saya rasa tak salah pun ya. Uh, selalu jemput tuanku kita okay, berada di mana-mana uh, platform yang sesuai lah ya melalui kemudian beri peluang pada pembesar-pembesar untuk bercerita macam-macam ini untuk kita nak begini supaya generasi yang selepas ini dia akan faham. Bila dia faham, insya Allah. Okay, ada kesedaran, wanas itu adalah penting. Kesedaran itu dipaham, dia akan pertahankan legasi ini. Lama kelamaan dia okey baliklah ya. jadi tak timbul lah isu nak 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 apa ni mengkritik, isu nak conteng gambar dan sebagainya ini kita tak nak lah. Ini semua dia tak faham sebenarnya ya. Jadi itu saja. Terima kasih Ibrahim dan kita cubalah bagi pihak Universiti Teknologi Mara Memanglah ini adalah satu orang kalau boleh dikatakan perjuangan sebab itulah dari tahun 2018 diwujudkan pejabat kursi institusi raja-raja Melayu ni bagi melestarikan institusi raja-raja dalam kalangan warga UITM, mahasiswa-mahasiswi UITM dan juga untuk menyampaikan kepada masyarakat awam. Jadi saya fikir uh, kita di Universiti Teknologi MARA tidak tersalah langkah dan kita mendahului dalam konteks itu dan kita alu-alukan kerjasama bersama dengan universiti-universiti lain. Dan uh, mungkin terbukanya pintu daripada pembesar-pembesar bermula dengan negeri Perak. Kita tak mula lagi dengan negeri-negeri lain. Bermula dengan negeri Perak ini insya-Allah kita akan cuba belajar tentang ataupun membawa pengetahuan ini kepada seluruh uh, warga negara dan kita memfokus juga kepada rakan-rakan uh, di UiTM dan pelajar UiTM. Uh, jadi satu lagi saya yang teringin nak tahu sebab kita pun dalam masa 10 minit lagi ada. Saya nak teringin nak tahu lagi dari Datuk Seri. Ya tentang uh, kalau kita dah tahu kewujudan orang besar, orang besar jajahan, tapi saya nak fokus kepada jawatan Datuk Seri bagaimana peranan temenggung secara umumnya dan secara khususnya dalam melestarikan kesultanan negeri Perak ini sendiri dan kalau begitu boleh juga lah kalau Datuk Seri nak tambah lagi tentang peranan-peranan OBJ terutamanya dari segi bagaimana hubungan rakyat dengan raja di negeri Perak itu boleh didekatkan melalui sistem pembesar. Negeri Perak ini, silakan datuk Sri. Ya, jadi uh, saya akan telah berada dalam sistem ini mulai tahun 1994 hingga sekarang, dan saya menduduki dalam berbagai uh, peringkat. Ya, peringkat pertama saya Bergelar tuh muda, itu gelaran saja ya gelaran Tuh Muda. Tuh Muda kepada orang besar empat. Selepas tu bila berlaku kekosongan Temenggung, saya uh, diperkenankan untuk naik pangkat lah. Naik ke pangkat uh, gelaran. Gelaran oh, Temenggung. Orang kaya Temenggung Paduka Raja. Dan saya juga diperkenan untuk memegang jawatan orang besar jajahan dan saya juga berperanan sebagai ahli Dewan Negara Perak. itu itu di antara perkara-perkara di bawah apa yang saya laksanakan. Jadi sebagai orang besar jajahan contohnya, saya merupakan apa ni Uh, wakil institusi raja di jajahan Kuala Kansa. Wakil institusi raja. Ya, institusi Kesultanan Perak lah. Ya, di di jajahan saya Kuala Kansa. Jadi saya berurusan dengan semua pihak. Ya, berinteraksi dengan semua kumpulan mungkin dengan kaki tangan kerajaan dengan apa ni uh, apa ni masyarakat setempat dan juga dengan NGO NGO yang ada di jajahan saya malah terbuka juga uh, di pengkat apa negeri uh, bukan saja untuk jajahan tapi kadang-kadang merentas ke pengkat negeri. Bukanlah rigid Dia bukan rigid Jadi ada orang jemput saya Untuk sesuatu hal Atau apa ni Memenuhi jemputan Salah satu uh, Di Perak ni uh, Orang besar Sama ada ahli Dewan Negara Ataupun Sama ada orang besar jajahan Ataupun orang besar Yang hanya pegang gelaran Mendapat jemputan kerajaan negeri. Kita kena memenuhi jemputan kerajaan negeri dari semasa ke semasa. Ha? Jadi sebab kita uh, uh, kedudukan kita tu ada dalam senarai jemputan kerajaan negeri. Ya? Ha, itu salah satu cara apa ni di mana kita memainkan peranan itu. Ya? Memainkan peranan itu. Yang lain tu terpulang kepada Minat kita pula. Apakah minat kita? Macam saya, saya cenderung kepada pelajar-pelajar Contohlah Jadi selalu saya anjurkan apa ni forum-forum yang melibatkan pelajar-pelajar untuk kadang-kala karena -kadang nak apa ni kita kata memberi maklumat-maklumat uh, terkini berkaitan dengan pendidikan misalnya. Saya jemput daripada uh, apa ni uh, Mara, kan? KPTM, Kolej Politik Mara dan berbagai lah institusi institusi pendidikan dan saya adakan majlis. Jadi ini ini contoh-contoh lah yang kita terlibat uh, apa ni itu di peringkat saya di peringkat orang besar jajahan lain pun mereka ada uh, kepakaran dan minat Dan mengagotai NGO-NGO uh, tertentu Jadi mereka juga bebas bebas Boleh anjurkan program-program Tapi kita haruslah Apa ni kita haruslah apa orang kata uh, Apa ni bear in mind apa tu Harus sentiasa ingat kita mewakili istana. Kita adalah menjalankan tugas untuk Dewan Negara dan untuk raja pemerintah. Janganlah kita pula melebihi daripada itu. <laughs> ya, ah ha, itu penting. Kita orang besar mewakili ha, apa ni apa ni istana. Ha, mewakili istana menganjurkan program program untuk kebaikan kebaikan semua pihak mungkin pelajar mungkin NGO mungkin orang ramai ya jadi kita kenalah faham ada limitation limitationnya ha? apa yang perlu kita buat ya ha jadi syukur alhamdulillah selama ni kita dapat berjalan dengan baik macam uh, encik Ibrahim sebutkan tadi ya bagaimana nak merayatkan lagi uh, uh, istana ni kan memang selama saya berada di dalam istana ni uh, dengan istana perak ni setiap bulan Ramadan ni cukup sibuk uh, kita cukup sibuk pada peringkat dulu uh, sultan raja pemerintah uh, akan turun ke daerah-daerah ah -daerah. uh, untuk berbuka puasa ya untuk berbuka puasa uh, di di daerah-daerah Perak dulu ada 9 daerah sekarang ada 12 daerah maknanya ada 12 orang besar jajahan jadi program-program seperti ini uh, yang mengatakannya ialah pegawai daerah bersama dengan uh, orang besar Jajahan yang berkenaan itu yang dipraktiskan dan ada juga dipanggil, uh, dijemput uh, daripada orang ke istana. Hanya sejak COVID ni saja saja program ini di, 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 di uh, terhenti, terhenti sejak dua tahun ni. Sebelum tu tak kurang daripada lima atau enam kumpulan akan di, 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 dipanggil atau dijemput ke istana untuk berbuka puasa dengan uh, apa ni raja pemerintah ya dan orang besar ya. jadi kumpulan macam kumpulan akademik daripada universiti kemudian kumpulan uh, apa badan beruniform uh, dirangkum satu kumpulan lah badan uniform ni polis tentera Uh, yang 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 pakai uniform ni uh, satu kumpulan 400 500 orang turun ke istana berpukak puasa dengan uh, raja pemerintah dan uh, apa ni uh, terus dengan tarawih ya yeah. sampailah kadang-kadang uh, sampai pukul 11 uh, malam kan uh, baru acara tamat ya yeah. jadi ini ini perkara, -perkara yang telah berlaku di Istana Perak, ya. Jadi tujuannya Sultan nak berjumpa dengan rakyat, je Bukan saja rakyatnya yang ada di Perak, malah di peringkat federal pun, ya, dijemput. Jadi saya rasa amalan-amalan seperti inilah yang amat baik dan kita akan mungkin uh, Istana Perak akan teruskan lagi ya bila keadaan mengizinkan. Jadi itu itu dulu ya. kita hampir ke penghujung lah. Tapi saya nak rizal lagi satu soalan biar datuk si rehat dulu. Uh, untuk, untuk Cik Ibrahim boleh uh, kita rumuskan lah apa saranan Cik Ibrahim ataupun apakah yang Cik Ibrahim rasakan bagus lah untuk Kesultanan Perak dalam masa dua minit. Terima kasih. Terima kasih abang ni. Saya rumuskan beginilah. Pertama uh, sekali uh, program seperti ini diteruskan dan diberi peluang kepada pembesar-pembesar perak yang lain. Mungkin uh, uh, dalam kalangan orang besar uh, empat dipanggil secara individu, mungkin lapan itu boleh secara berkumpulan dan juga orang besar 32 dan mudah mana dia memperkenalkan sistem yang ada di Perak itu. Yang keduanya adalah saya berharap sangatlah kalau ada kemampuan Uh, sebuah jasa baiklah di pihak kursi institusi Melayu ini mendokumentkan, okey mendokumankan uh, apa ni sistem-sistem uh, ataupun uh, sistem raja yang ada di negara kita ini ya yeah, dengan kita termasuklah di Perad dan sebagainya mana dia dokumen di sini sendiri keluar mana dia penyedikan terbaru dan sebagainya dan yang ketiganya uh, saya amat berharaplah uh, semua pihaklah khususnya maknanya uh, diskusi ini memberi peluang kepada semua pihak termasuk juga pelajar dan sebagainya mana dia kita pancarkan terus ke sekolah dipilih-pilih sekolah mana yang patutnya utamanya di sekolah yang ada nama title royal tersendiri sendiri nama-nama sultan tu dahulu ya kita panggil datang dululah ke sini di samping sebagai satu promosi itu sajalah terima kasih terima kasih banyak-banyak cik Ibrahim ya um, kita dah takut Datuk Seri penat nak explain kita banyak tanya. <laughs> Last kali Datuk Sri ni soalan dari penonton Datuk Sri uh, bertanyakan dari mana gelaran raja dihilir, raja bungsu dan sebagainya salah silah dia dari mana datangnya. Ini soalan dari penonton yang message uh, personal message pada saya. Silakan Datuk Sri. Ya. Saya minta maaf lah ya. Dalam hal ini saya tak berapa arif ya sebab gelaran-gelaran ni sudah lama ya sudah lama dan saya tak tak ter apa ni dalam bidang itu ha saya rasa ia memerlukan research ya, jadi saya tak berani nak uh, commit benda-benda benda-benda uh, macam tu tapi apa yang kita tahu daripada dulu banyak lagi raja di hulu raja di... Hmm. kalau mengikut sejarah ya mungkin ada, uh, ada, boleh eh? ni, ada dalam dalam slide ada saya tapi tak apa nanti kita dia, dia memang banyak apa sebab Perak ni satu kawasan yang luas dulu kan ha? jadi di hulu di hilir ini perkara biasa saja. kan oh, okay. ha Barung. ha jadi saya sendiri pun Uh, takrif dalam hal tu cuma uh, sebelum saya mengakhirilah Dan saya minta Dato Sri terus rumuskan uh, untuk perjumpaan kita pada petang ini Ha uh, saya sebelum mengakhiri apa uh, uh, kita punya perbincangan petang ini uh, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada pemegang kursi raja-raja institusi Melayu uh, yang telah menjemput saya dan apa yang saya beri itu merupakan pandangan saya, penglibatan saya. Mungkin ada berbeza dengan pandangan orang lain. Jadi itu adalah hakikatnya. Karena itu semata-mata pandangan saya. Mungkin betul atau mungkin tak sehaluan dengan orang lain, ya. Jadi saya pun maaf lah uh, Saya uh, Kalau ada apa-apa Kekurangan lah uh, uh, Penyampaian saya hari ini ya, Saya pun nyusun jari 10 Memohon maaf kepada semua ya. Uh, sekian Terima kasih Terima kasih Datuk Sri Terima kasih Encik Ibrahim um, Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, uh, dari perbincangan kita yang lebih kurang satu jam setengah, ya, dan kita dah overrun dalam beberapa minit ni, saya mendapati uh, banyak lagi perkara yang kita sebenarnya belum uh, dapat merungkai uh, dalam pembentangan kali ini, tapi kita telah banyak belajar yang sebenarnya. Banyak, uh, yang sebenarnya kita saya sendiri ada sih saya ingat saya tahu tapi banyak benda yang saya tak tahu dan saya fikir rakan-rakan penonton juga begitu dan kita akan cuba seperti saranan Cik Ibrahim tadi kita akan cuba mencari ruang-ruang yang lebih uh, luas untuk pembesar-pembesar bagi negeri untuk bercakap tentang institusi beraja di negeri masing-masing. Dan kita dengan bangga telah bermula dengan negeri Perak dan Datuk Seri adalah orang yang pertama yang kita panggil bersama dengan Cik Ibrahim untuk bercakap tentang Kesultanan Negeri Perak. Saya rumuskan bahawa dari segi apa yang telah diberikan penerangan oleh Yang Amat Bahagia Datuk Seri tadi ialah bagaimana kesultanan Negeri Perak ini telah lama bermula dan ianya telah kekal begitu walaupun ada evolusi-evolusi tertentu yang berlaku dengan istilah mungkin tuan-tuan dan puan-puan perasan bahawa istilah yang sering digunakan atau yang digunakan oleh Datuk Seri tadi bukan sultan atau bukan Pak dulu yang mahamulia tapi menggunakan istilah raja pemerintah. Saya fikir ini adalah suatu yang perlu kita gunakan Sebab mengetahui bahawa raja itu adalah pemerintah Walaupun kita tahu Sultan Dulia Makmulia Mulia tu macam dah biasa difahami ya. Um, negeri Perak ini adalah satu negeri yang istimewa lah dalam usaha kemerdekaan pun banyak peranan yang dimainkan oleh negeri Perak ini. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan-puan para hadirin sama ada secara atas talian atau juga bersama kami di Dewan ini uh, kami mengucapkan dari Pejabat Kursi Institusi Raja-Raja Melayu kami mengucapkan Terima kasih dan semoga tuan-tuan dapat manfaat ilmu Dan ilmu yang diberikan tadi semoga menjadi amal jariah kita dunia dan akhirat insyaAllah Kami merakamkan, yang amat bahagia Dato' Sri merakamkan terima kasih Kepada orang kaya temenggong paduka raja Tuan-tuan dan puan-puan, orang kaya temenggong ini adalah orang yang ketiga terpenting di negeri Perak Sebab itulah kalau kita lihat, kita bersiaran di YouTube Universiti Teknologi Mara mewakili Universiti Teknologi Mara dan kita tidak bersiaran di Facebook kursi institusi Raja-Raja Melayu dan ini satu juga penghormatan kepada kami di pejabat kursi oleh pihak universiti dan kami mengharapkan semoga ilmu yang disumbangkan oleh Datuk Seri, yang bagi Datuk Seri dan juga Cik Ibrahim tadi kita gunakan sepenuhnya dan kita panjang-panjangkan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan seperti yang Datuk Sri tebut tadi Segala pandangan yang diberikan dalam wacana ini adalah pandangan kami masing-masing Dan ia tidak mewakili Universiti Teknologi Mara Walau bagaimanapun kita mengharapkan ianya memberikan manfaat kepada semua InsyaAllah kita jumpa lagi dalam bicara akademia pejabat kursi institusi ajar Melayu Dengan tajuk-tajuk yang menarik dan kesultanan-kesultanan yang berbeza dan kita juga akan membawakan kepada tuan-tuan keilmuan konsep ilmu baru dalam memahami kesultanan Melayu pada masa dahulu dan pada masa sekarang. Saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita jumpa lagi.